Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallamallah ila akhir ayat. Terima kasih pada saudara pengurusi majlis yang saya hormati, pengurusi dan ahli-ahli jawatan kuasa Masjid Abidin yang saya muliakan, Tuan Imam, tuan-tuan pegawai, seterusnya muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan dirahmati Allah, tidak ketinggalan kepada Puan Hajah Rohana sekeluarga dari Singapura. Begitu juga dengan tetamu istimewa kita pada malam ini, iaitu Aunty Ang Ahsen. Itu ya, yang depan sekali ini. Ya, peminat setia nombor satu. Ya, nama glamour apa Aunty? Ahlan. Ya, turut hadir pada malam ini istimewa. Dia adalah penggemar VCD ceramah kita, walaupun dia bukan seorang yang Muslim, tetapi dia tetap datang meraihkan majlis Maulidur Rasul, malah suka sekali mendengar ceramah-ceramah saya. Sebenarnya tuan-tuan, kita bersyukur CD-CD ceramah yang kita buat banyak mendapat permintaan dan pendengaran daripada sahabat-sahabat kita, daripada orang yang bukan Islam sekalipun. Misalnya di Pulau Pinang, di Kedah, ada orang India yang membeli CD dan mendengar CD. Malah di hospital, di pejabat-pejabat dipasangkan CD kita, turut didengari oleh orang-orang yang tidak beragama Islam, tetapi mereka memberikan perhatian dan tumpuan bila kita mengajar, bila kita pasang CD-CD. Syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, terima kasih pada tuan-tuan. Mudah-mudahan majlis kita pada hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ni sebenarnya mengantuk tuan-tuan, tak tidur. Semalam hari Jumaat pukul 8 pagi saya dah keluar daripada rumah. Saya ada ceramah di Enggor, Kuala Kangsar. Saya balik ke rumah semayang Jumaat. Kemudian malam tadi saya ada forum perdana Al-Ehwal Islam di Felda Terolak Selatan di Sungai Perak. Habis jam 12:30 malam, terus saya ke Ampang, Selangor, kerana pagi tadi saya ada kuliah subuh di Taman Melawati. Saya sampai di hotel jam 2:30 pagi dan saya tidur dalam sejam je. Pukul 5 saya dah bangun untuk kuliah subuh. Habis kuliah subuh, saya ada satu ceramah jam 10 pagi di Lembah Keramat AU5 di Taman Melawati sehingga jam 12:30 hari. Dan pukul 12:30 saya bertolak ke Johor ini, dan saya sampai tadi lebih kurang jam 5 petang. 5 petang, dan sekarang saya ada ceramah. Pagi besok saya ada kuliah subuh di Kulai. Jam 9:30 pagi besok saya ada ceramah di Air Bemban, dan malam besok saya ada ceramah di Masjid Kampung Ceras Baru di Ceras. Jadi tuan-tuan dengar pun pening, saya mengajar lagi pening.
Untuk bulan maulid ni saja tuan-tuan, 200 minta, lebih kurang 300 tempat yang minta. Saya seorang tak tahu lah tuan-tuan, sibuk ni saya, isteri nombor 2 langsung tak sempat tengok ya, isteri nombor 3 dah berapa lama tak jumpa, isteri nombor 4 pun saya tak tahu duduk di mana. Teruk Ustaz Kazim ni Tok Jemaah, nak tahu macam mana, tak ada pun. Yang mana faham, faham, tak faham. Yang mana tak faham kata, ya Allah, 4 isteri ni, ya Allah. Yang mana faham, faham lah. Yang mana tak faham, dia lambat sikit lah, lambat sikit. InsyaAllah tuan-tuan, disebabkan saya mengantuk, letih. Saya sebenarnya baru keluar hospital. 5 hari ya duduk menung dalam hospital. Keletihan melampau, terlalu banyak mengajar, letih melampau, masuk wad 5 hari. Boring tu, nasib baik ada nurse. Boleh gagah juga. Tuan-tuan, malam ni kita habis kejap dah lah. Dah letih penuh rasa tuan-tuan. InsyaAllah, kita habis jam 12 malam insyaAllah. Boleh ke anti 12 malam? Tak boleh. Ya, boleh ya. 2 pagi boleh? Boleh. Ya, 2 pagi pun tak apa ustaz. Ustaz punya masa. Tak apalah. 2 pagi tuan-tuan tunggulah. Saya balik tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada orang kata sambut maulid Nabi ni apa faedah? Tak ada fadilah. Tidak ada faedah kata dia. Mana ada Nabi sambut dulu-dulu? Ada Rasulullah sambut maulid? Tak ada. Habis tu kenapa kita sambut? Ya. Ingat suruh berhenti. Sebab ada orang kata tak ada faedah sambut maulid. Bahasa orang muda sekarang ni tak ada maknanya gitu. Ada pula yang kata bahawa sambut maulud ini mana ada apa-apa. Nak sebab Nabi Muhammad, masa Nabi lahir, terima kasih. Masa Nabi lahir, masa Nabi kecil-kecil, Nabi Muhammad macam kita lah, budak-budak. Nabi Muhammad ni menjadi orang penting bila usianya 40 tahun. Sebelum umur 40 tahun, dia macam kita lah, budak-budak macam kita lah. Ada juga yang bantah maulud. Dia kata Nabi Muhammad ni macam budak-budak kita. Tak ada istimewanya. Nabi Muhammad menjadi istimewa bila usianya 40 tahun dilantik menjadi rasul. Maka ada orang yang bantah perarakan maulid, ada orang yang marah baca selawat, ada orang yang marah tak setuju kita berhimpun ramai-ramai malam ni untuk sama-sama merayakan sambutan perayaan maulid rasul. Di tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya bawakan kepada tuan-tuan satu hadis betapa istimewanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untung tuan-tuan, ya, tak ada ceramah pun dapat air. Ya, sudah diedarkan air seronok tuan-tuan. Saya yang cakap pun tak ada minum air lagi. Dibacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditanya oleh sahabat kepada Rasulullah, mata katabat alaikan nubuwah? Qala wal adam bainar ruhi wal jasad. Ditanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata ni maknanya ialah bila. Bahasa kita orang sekudang ni bila. Bila mata. Bahasa Kuala Lumpur mata tu mata. Mata bila? Bilakah diwajibkan kepada kamu wahai Muhammad akan kenabian? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, diwajibkan ke atas nabi itu menjadi nabi ketika Nabi Adam masih di antara roh dan masih di antara jasad. Antara Nabi Adam itu masih di antara roh dengan jasa, Allah Ta'ala telah memilih, telah melantik, telah mewajibkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Hebatnya tuan-tuan. Sebab ada orang kata
Kalau Nabi Muhammad tak jadi Nabi, ada orang lain boleh jadi Nabi. Dulu-dulu ada orang sebut macam itu. Dia, kalau Nabi tak jadi apa nama Nabi, ada orang lain boleh jadi Nabi. Apa nama, bila cakap tu apa nama tak terhenti, tinggal. Yang mana ingat-ingat, yang mana lupa-lupa lah. Apa nama, kalau Nabi Muhammad tak jadi Nabi, apa nama, ada orang lain apa nama yang boleh jadi Nabi. Salah ni tuan-tuan. Apa nama? Allah lantik Nabi Muhammad menjadi Nabi semenjak Nabi Adam masih segumpal tanah, masih sekepal tanah. Nabi Adam pun tak ada lagi, roh Nabi Adam baru ada. Allah dah pilih Nabi Muhammad sebagai Rasul. Jadi jangan kita kata bahawa Nabi Muhammad ni macam kita. Siapa kita di sisi Allah? Nabi Muhammad manusia paling hebat, makhluk paling hebat. Kemudian kata Rasulullah, Allah Ta'ala ciptakan bumi. Bila Allah Ta'ala ciptakan bumi, Allah Ta'ala ciptakan langit, 7 lapis langit. Kemudian dibuatkan tiang-tiang arasy. Dan pada setiap tiang arasy itu ditulis Muhammad Rasulullah wa khatamul anbiya. Pada setiap tiang arasy itu ditulis Muhammad Rasulullah wa khatamul anbiya. Muhammad itu adalah pesuruh Allah dan penutup segala nabi. Kemudian Allah Ta'ala ciptakan syurga. Kata Nabi Muhammad, pada setiap daun dalam syurga ditulis nama Muhammad. Pada setiap pokok dalam syurga ditulis nama Nabi Muhammad. Pada setiap pintu dalam syurga ada tulisan Muhammad. Pada setiap mahligai dalam syurga, kubahnya di atas sekali ditulis Muhammad. Kemudian barulah dimasukkan Adam ke dalam syurga. Bila Adam masuk dalam syurga, maka Adam melihat di mana-mana pun ada Nabi Muhammad. Ditulis tulisan Muhammad di mana-mana. Maka Nabi Adam bertanya kepada Allah, wahai Tuhanku, siapakah Muhammad? Di mana-mana pun ada tulisan Muhammad, Muhammad ni siapa? Maka kata Allah, Muhammad itu adalah penghulu segala keturunan kamu, wahai Adam. Tuan-tuan boleh bayang, sebelum Adam masuk dalam syurga, nama Nabi Muhammad sudah tercatat di dalam syurga. Maka datang iblis memperdaya Nabi Adam dan Hawa. Maka Allah mengeluarkan Adam dan Hawa dari syurga. Maka kata Nabi Muhammad, ketika Nabi Adam memohon ampun kepada Allah, Nabi Adam menggunakan nama Nabi Muhammad, ya Allah, berkat Nabi Muhammad kau ampunkanlah aku, ya Allah. Nabi Adam menggunakan nama Nabi Muhammad untuk minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang kata bahawa sambutan Maulidur Rasul ini tak ada faedah sebab katanya bahawa Nabi Muhammad ni macam manusia biasa, pendapat dia ditolak, pendapat dia batil dan salah. Tuan-tuan, memang daripada segi zahirnya Nabi Muhammad ni macam kita, orang biasa macam kita. Tapi daripada sudut yang lain, Nabi jauh berbeza dari kita. Memang Nabi Muhammad itu manusia. Sebab apa? Sebab ayat yang dibacakan tadi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah ada contoh tauladan kepada kamu, yang baik kepada kamu. Memang Nabi-Nabi itu daripada manusia biasa. Kenapa Nabi bukan dari malaikat? Kenapa Nabi bukan dari malaikat? Kalau Nabi malaikat, apa contoh yang kita boleh ambil daripada malaikat? Malaikat tak makan. Nak buat contoh apa? Malaikat tak mandi. Nak contoh apa benda ni? Malaikat tak mandi hadas besar. Malaikat bukan laki-laki, malaikat bukan perempuan. Malaikat dia tidak ada nafsu. Malaikat tak kahwin. Malaikat tak jalan macam kita. Malaikat dia kalau sujud tak angkat kepala dia. Ada malaikat yang sujud tak angkat kepala.
kerja sampai kiamat. Ada malaikat yang kerjanya rukuk sampai kiamat, tak bangun-bangun rukuknya. Ada malaikat yang tawaf, tak berhenti-henti sampai kiamat, kerjanya ialah tawaf. Kalaulah Nabi itu dari malaikat, tuan-tuan nak tiru apa? Kita tu imam sujud panjang sikit pun kita marah tu imam. Baru 5 minit tu imam tu sujud, tak apa doa dia panjang benar malam tu. Udah marah kita, hei celaka benar tu imam, panjang benar sujudnya. Menyesal dia tak sembahyang tadi. Malam besok sembahyang tarawih masjid lain tuan-tuan. Kalaulah malaikat jadi Nabi tuan-tuan, mati kita tak ada bangun-bangun. Sebab itulah Nabi bukan malaikat. Nabi daripada kita orang biasa. Daripada zahirnya, sakit, demam, meninggal, wafat, hidup, makan, berjalan, buang air kecil, buang air besar, sama macam kita. Sedih, seronok, gembira, sama macam kita. Tetapi daripada sudut yang lain, Nabi Muhammad tak sama macam kita. Saya dengar ceramah di Pulau Pinang. Saya dengar satu ceramah ustaz di Kedah. Dia kata, buat apa sambut maulud Nabi? Nabi ini tak ada faedah apa. Ustaz lantang. Nabi Muhammad ni budak-budak kecil ni macam budak-budak anak kita ni, tak tahu apa benda. Dia ni bukan anak beranak macam orang biasa. Nabi Muhammad ni dia tak ada faedah, dia nak sambut maulud buat apa? Suara halus dalam. Yang kita kena sambut nuzul Quran, nuzul Quran tu kena sambut. Ramadan tu kena sambut, Ramadan. Hak maulud tak payah sambut. Nabi Muhammad macam budak-budak biasa. Saya pergi ceramah, saya pergi ulat apa yang ustaz dia cakap. Dua hari lepas saya ulat, jatuh kuasa masjid telefon. Ustaz, tak payah main bulan depan. Awak, saya tanya, pasal apa? Ustaz, kami tak mahu ustaz, pasal ustaz tak setuju dengan hak kemarin punya ustaz. Buang mengajar tu, tuan. Hebat. Dibuang je saya mengajar. Saya kata, Nabi Muhammad, kamu kata serupa dengan anak kita. Cuba tuan-tuan bayangkan Nabi Muhammad. Yang pertama, apa dia istimewa Rasulullah? Istimewanya Rasulullah, keturunan Nabi Muhammad tidak pernah berzina. Kata Rasulullah, aku daripada Nabi Ismail. Daripada Nabi Ismail, Allah pilih Kinana, keturunan Kinana. Daripada keturunan Kinana, Allah pilih Arab Quraisy. Daripada Arab Quraisy, Allah pilih keturunan yang dipanggil Bani Hashim. Daripada banyak-banyak orang dalam Bani Hashim, Allah pilih Nabi Muhammad menjadi Nabi. Dan kata Rasulullah, bermula daripada keturunan Nabi Ibrahim, sampailah kepada keturunan aku tidak pernah berzina. Tok nenek aku, nenek moyang aku tidak pernah berzina. Malah mereka melalui pernikahan yang sah, Allah pelihara keturunan Nabi Muhammad sampailah hari kiamat. Sampai kepada Nabi Muhammad, Allah Ta'ala perintah, walaupun umat Nabi Muhammad ataupun walaupun keturunan Nabi Muhammad, nenek moyangnya berada pada zaman jahiliyah, tetapi nenek moyangnya tidak terlibat dengan Arab, tidak terlibat dengan zina, Allah pilih Nabi Muhammad, keturunannya Allah Ta'ala pelihara. Datang orang sekarang pandai-pandai dia kata Nabi Muhammad macam budak-budak biasa. Yang kedua, apa istimewanya Nabi Muhammad masa kecil-kecil? Masa kecil-kecil ketika ibunya mengandungkan Rasulullah, Siti Aminah mengandungkan Rasulullah, Aminah tak tahu pun yang dia mengandung. Tak sedar, tak tahu yang Aminah itu mengandung. Sebab apa Aminah tak sedar yang dia mengandung? Sebab Nabi Muhammad ketika dalam perut ibunya, langsung tidak menyusahkan ibunya. Sampai tak sedar yang dia mengandung. Cuba tuan-tuan ingat, anak kita bila isteri kita mengandung, apa-apa yang isteri kita jadi? Tanya kat akak-akak ni, masa mengandung macam, muntah 3 minggu, alah 4 bulan, sakit tak boleh bangun, balik kampung ke rumah mak mertua, duduk dalam bilik,
mana bini kamu man? Dia bawa budak mak, duduk tidur, pening kepala gitu mak. Tak bangun raya-raya, tak bangun, duduklah bilik bawa budak. Allah, muntah saja. Tapi bila makan, datang pula. Elok je datang makan. Bila bak masak haram, nolong tuan-tuan. Bila bak makan, sampai elok je tuan-tuan. Ini bukan akak-akak di sinilah, yang di Afrika ni. Tuan-tuan cuba tengok isteri kita mengandung macam. Bau badan suami pun dia tak boleh bau. Nengok televisyen sekali-kali cerita Naomi. Elo isteri tengok suami datang, isteri tolak suami dia, abah pergilah duduk jauh-jauh, busuk. Dia tak boleh bau badan suami dia, dia Allah. Suami dia kata sampai hati kamu pah. Kamu tolak abang pah. Bukan saya benci, tapi saya tak suka bau awak. Kadang-kadang mengidam. Mengidam yang bukan-bukan, musam janggut mengidam. Musam nyanggup tu kira baiklah tuan-tuan. Sahabat saya ustaz, isterinya ustazah. Isteri dia bila mengandung mengidam makan babi. Masya-Allah. Dia datang jumpa saya. Ustaz Baling, Ustaz Baling ni setiap cakap dia orang petani. Dia bercakap petani. Dia kata ustaz, zaujah ana lorat ustaz. Nak makan babi pula ustaz. Babi ni bukan boleh sebut lembut-lembut, tak sedap. Nak makan babi, tak sedap tuan. Nak makan babi pula. Bau bunyi tu sedap sikit. Dia kata kalau tak makan babi pun tak apa. Lalu depan kedai hak jual babi pun tak apa. Ui, seksa je tuan-tuan. Itu ustaz tu. Isteri ustazah. Saya agak anak dia sekarang jadi ustaz. Mana ada Siti Aminah mengidam macam itu? Nabi Muhammad bila dikandung oleh Aminah tak rasa berat. Kita kadang-kadang isteri kita mengandung, suami yang lebih-lebih muntah, pening kepala, menung 4 hari MC, sambung MC, sambung MC. Isteri relay. Siang abang, macam abang pula mengandung kita. Allah tu adil, isteri mengandung yang seksa suami. Suami pula kerja TMB, tukar tiang lampu tu, lampu terbakar tu. Duk muntah di atas tu, lari hak terbuk. Minta maaf lah aku, bawa budak kita. Mana ada tuan-tuan Aminah bawa budak? Pasal Nabi Muhammad tak sama dengan kita. Bila Nabi Muhammad disalinkan, Aminah tak rasa sakit. Cuba tuan-tuan ingat, isteri kita masa lahirkan anak kita, berapa jam sakit? Duduk di hospital berapa jam? Ada 6 jam? Ada 9 jam? Ada sejam? Ada 40 minit? Ada 5 jam? Sakit Allah abah, sakit abah, aduh ya Allah, panjang ya Allah. Tapi kita ni, orang kita ni pemalu, sakit-sakit pun dia. Setengah puak-puak yang sana tu, ayuh, anak naik bulu roma kita tu, takut kita tengok. Ya Allah, sebab tu akak-akak bila mengandung nanti, akak-akak nak bersalin, ajak abang-abang ni masuk wad bersalin. Salin dalam bilik bersalin tu, biar suami tengok macam mana teruknya isteri bersalin. Ini isteri bersabung nyawa dalam bilik sana, suami lepak di bawah isokok. Nyimbang macam mana Manchester United boleh kalah. Pelik betul lah kuih kita dia. No. Yang isteri tu setengah mati di atas dia, Manchester United lah, Chelsea lah, apa kepala lah. Cuba bawa anak-anak dia tengok macam mana mak dia bersalin. Anak dia dah jauh satu, man, masa mak kamu mengandungkan kamu, bersalinkan kamu, inilah rupa dia, man. Kamu bila kamu dah besar, kamu lawan mak kamu. Apa jenis anak ni? Kau tengok mak kamu punya seksa. Allahu Akbar. Kena buat tuan-tuan. Bila Nabi Muhammad lahir, kepalanya telah pun keluar-keluar Nabi Muhammad, sujud menghadap ke arah kiblat. Kita nak kata Nabi Muhammad serupa dengan anak kita. Nabi Muhammad sujud ke arah kiblat,
dan dia sudah siap dikhatankan, sudah siap disunatkan. Anak kita siapa yang siap sunat? Siapa? Lahir-lahir sudah sunat siapa? Angkat tangan. Tak ada je dua baru sunat. Potong, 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 potong. Itu pun lari satu taman sekudat. Jenuh bomba ngejur tuan-tuan. Subhanallah. Nabi Muhammad sudah siap bersunat. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala pelihara kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah Nabi Muhammad belum bersunat, mesti yang akan bersunat nanti Tok Mudim. Tok Mudim mesti tumpang glamour. Bila Nabi jadi Nabi, Tok Mudim mesti bangga. Ish, dia tu aku yang sunatkan, kata dia. Anunya aku yang sunat ni. Dia buat signboard depan rumah dia, Tok Mudim Rasulullah. Laku dia tu. Sebab itu Nabi Muhammad dipelihara oleh Allah. Tak ada siapa yang sunatkan Rasulullah. Nabi Muhammad juga tidak ada tok guru, tidak ada ustaz yang mengajar Nabi Muhammad. Sebab apa Nabi Muhammad tak ada tok guru? Kalaulah Nabi Muhammad pergi sekolah, kalaulah Nabi Muhammad ada ustaz, kalaulah Nabi Muhammad ada lecturer, ada pensyarah, nanti orang akan kata dia tu mengajar, dia tu jadi Nabi sebab ustaz dia mengajar. Dia tu pandai sebab ustaz dia mengajar. Yang keduanya, supaya orang tidak boleh perlekehkan Nabi Muhammad. Tok guru dia tak boleh perlekehkan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu jadi Nabi saya yang mengajarnya, gitu dia. Dulu masa kecil-kecil tu tak apa sihat tu, aku ketuk kepala dia tu yang pandai tu. Berapa banyak hari ni penceramah-penceramah yang jadi ustaz, cikgu-cikgu dia dalam ramai-ramai tu ada cikgu dia. Cikgu dia bisik dengan orang sebelah, dia dulu mengaji dengan aku pula. Dia pandai tu aku yang mengajarnya, kata dia. Kalaulah Nabi ada tok guru, tok guru Nabi pun tumpang tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tok guru Nabi tak ada, melainkan Jibril alaihi salam yang membawa perantaran wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Kita nak kata Nabi Muhammad sama macam mana tuan-tuan? Sebab ada orang kata Nabi Muhammad ni tak ada istimewa. Nabi Muhammad ni tuan-tuan, barakah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ni ada lima nama. Yang pertama Muhammad, yang kedua Ahmad, yang ketiga Al-Mahi, yang keempat Al-Hashir, yang kelima Al-Aqibah. Ini adalah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita kena buat majlis maulud. Bila kita buat majlis maulud, banyaklah ilmu dapat. Bila tak buat majlis maulud, sampai mati tak tahu nama Nabi Muhammad. Baru malam ni tahu. Oh, aku ingat nama dia Muhammad je lima namanya. Bukan lima Kak Long, tujuh. Ada lagi ustaz? Ya, ada lagi dua. Toha dan Yasin. Nabi kata nama aku lima. Kemudian disebut dalam Quran dua lagi ulama tafsir mengatakan bahawa nama Nabi Muhammad itu ialah tujuh, lima campur dua. Di antara nama Nabi Muhammad yang lain ialah Toha dan Yasin. Tu yang pagi tadi tuan-tuan selawat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Nampak tak? Toha dari Yasin. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Banyak orang sebut selawat Toha dan Yasin, tapi dia tak tahu Toha tu apa, Yasin tu apa. Itulah gelaran bagi nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak buat majlis ni tuan-tuan, ramai orang tak tahu nama Nabi dia sendiri.
yang dia tahu siapakah pemenang raja lawak. Tak ada pedah satu sen lawak pun tidak. Ada orang kata dekat saya, ustaz, kalau ustaz raja lawak masuk raja lawak, confirm ustaz menang. Ada dia panggil saya ustaz lawak, astagfirullahalazim tu. Mana saya lawak, bohong. Tuan-tuan, dengan sebab kita sambut maulud, kita dah tahu nama Nabi. Itu belum lagi nama anak-anak Nabi. Dalam majlis maulud lah kita tahu nama anak Nabi. Anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Pertama Kasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalthum, Fatimah. Anak-anak Nabi sangat bertuah, mati kecil-kecil di kota Mekah. Oh, anak Nabi 7 orang, kupikirkan 5. Inilah pentingnya, bila tak nak buat maulid, tak tahulah kita. Kadang-kadang anak kita yang melari itu boleh kita ajar, tu yang melari. Tak apa seronok kita pun tak tahu, tuan-tuan. Nama pun budak-budak buat apa tuan-tuan heran dia lah berlari. Yang herannya kalau orang tua berlari, ya tu betul heran tu. Kejap lari sana, kejap lari sini. Ada orang tanya, dia kata, takut anjing menyalak. Malam ni malam apa? Malam Jumaat. Anjing menyalak pula, takut. Apa takut anjing menyalak? Yang takut anjing berkukuk. Anjing menyalak tu biasalah, ya Allah. Tak payah takut. Setengah bapak dia tak tahu, bila anak nyanyi balik tadika tu, anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Bapak dia letak paper di riba. Diam dia. Oh, 7. Kadang-kadang anak bangga. Adik tahu, ayah tak tahu. Ayah pun tahu. Ha, cuba ayah nyanyi. Cik Baba jatuh dalam parit. Ayah tu dia tahu. Jadi tuan-tuan, kalau ada orang kata tak payah sambut maulid, tak payah sambut maulid, lantak dia tuan-tuan, biar duduk di rumah ni. Yang kita nak sambut ni, kita nak tahu sejarah Nabi, nak tahu peringatan Nabi, sunnah Nabi, nak tahu akhlak Nabi, apa yang Nabi nak bawa pada kita. Kalau kita buat ceramah biasa, tuan-tuan, orang tak aman. Tapi bila sebut ceramah maulidur rasul, orang datang apa-apa. Bila buat perarakan maulidur rasul, orang sampai ramai-ramai. Saya kalau hari biasa tuan-tuan ceramah pakai jubah, tapi bila sebut maulid, saya pakai baju Melayu. Songkok hitam lagi. Saya semalam sampai di Felda Trolok, orang tak kenal. Bila saya sampai, penganjur buat duk je ke saya. Menung bila lah nak start forum ni. Rupa dia menunggu saya. Dia tak kenal saya. Ini Ustaz Kazim ke? Iyalah, lain pula rupa ni. Selalu berseroban jumpa. Sekarang pakai baju Melayu, lain macam. Sekali-sekala untuk Nabi, nak membesarkan Nabi, pakai cantik-cantik kan sunnah. Sebab ada orang faham, sunnah Nabi ni pakai jubah. Dia tak tahu Nabi bukan setakat pakai jubah, Nabi juga pakai seluar. Kadang-kadang Nabi pakai kain, kadang-kadang Nabi pakai jubah, kadang-kadang Nabi pakai seluar. Bukanlah berjubah semedang-medang. Ini kita kena faham sunnah. Ada masanya pakai kain, ada masanya pakai seluar panjang, ada masanya pakai jubah. Setengah orang faham jubah sajalah sunnah. Semalam saya singgah di R&R Tapak, Rawak dan Rehat Tapak. Singgah semayang maghrib. Saya jamak dengan Isyak. Saya tengok satu grup dalam 20 orang pakai jubah. Naik gerung saya tuan-tuan, hebat jubah. Ekornya panjang. Tolong angkat saya abang, jatuh pula lah. Baik, ekornya panjang macam Wong Fei Hung. Dia punya kepiah ni tajam ni. Teruki punya. Tu kalau dia bergaduh tu dia sondoi tu luka. Sunnah Nabi janggut panjang bagus. Segak tuan-tuan. Sunnah Nabi ni, sunnah Nabi ni, sunnah simpan janggut. Tuan-tuan yang mana ada janggut, simpan, sunnah. Akak-akak tak payah, tak duduk dia. Jangan akak-akak pun sibuk cari minyak bon, sapu tiap-tiap hari. Bila nak tunggu janggut, jangan akak, nanti suami lagi.
tak paksa suami lelaki. Yang mana abang ada simpan janggut, simpan elok-elok. Yang mana belum ada, biarlah. Saya pun kagum tuan-tuan, bukan senang nak pakai jubah tuan-tuan. Orang lain dia pakai skirt, dia pakai jubah. Orang lain pakai seluar pendek, dia pakai jubah. Bagus. Saya pun semayang sebelah saya tuan-tuan. Tidak ada tomak nina. Rukuk macam ayam patuk padi, tak ada tomak nina. Sujud tak ada tomak nina. Bila dia rukuk, punggungnya tinggi, lebih tinggi daripada kepala. Kepalanya dekat-dekat nak sampai lutut, macam orang nak terjun renang papan anjar. Saya kata sayang sungguh. Yang ini dah ikut sunnah Nabi, yang serban dah ikut sunnah Nabi, jubah dah ikut sunnah Nabi, semayang tak ikut cara Nabi, habis tuan-tuan. Semayang letak aja di atas atas jadah, angkat, letak aja, angkat, tak sempat nak tomak nina. Nabi kata siapa-siapa yang semayang tidak ada tomak nina, meninggal dunia, Nabi kata laisa minni, bukan daripada umatku. Siapa-siapa yang semayang tak ada tomak nina, Nabi tak mengaku umat. Ada pula tanya, ustaz, tomak nina tu apa? Allah, pom-pom semayang tak betul. Tomak nina ialah berdiri tegak. Tomak nina ialah rukuk yang tetap, sujud yang tetap, sekira-kira membaca subhanallah. Tapi ramai orang tak buat. Dia faham sunnah-sunnah saja, dia tak ikut. Kita kena faham mana sunnah, mana wajib. Bila kita tak faham mana sunnah, mana wajib, kita jadi keliru. Saya buat contoh macam hari Jumaat. Satu maklum nak semayang sujud sejadah hari Jumaat, pukul 5:30 sudah sampai, tercungur dekat dalam tu. Tiba-tiba tu imam pagi tu tak baca sujud sejadah, dia bacanya kul huwallah. Rakaat pertama kul huwallah, rakaat kedua kul a'udzu birabbin nas. Maklum ni keluar dari masjid beletik sepanjang jalan, celaka, tak buat semayang. Aku datang awal nak sujud sejadah, tak ada sujud sejadah, nyampah aku. Dia tak tahu tu imam tu sakit perut. Tu yang tu imam semayang pendek, sunat saja pagi subuh sejadah, tapi beletik je sampai sidai kain waktu pagi. Dia sidai kain tu tuan-tuan berkemban aja, kain batiknya ikat, ha, pak ikat. Sidai kain tiba-tiba Tok Bilal sebelah rumah dia keluar. Pun sidai kain juga, isteri Tok Bilal berpantang. Dia tanya dekat Tok Bilal, "Hai Haji, kenapa tak buat sujud sejadah pagi ni? Makcik main awal." Duk garu dada depan Tok Bilal, terkebir-kebir mata Tok Bilal. Tok imam sakit perut, makcik oi. Dahlah kalau sakit perut pun habaqlah, nak londeh pula dah pebetul depan tu pula. Yang sujud sejadah tu sunat, tutup aurat tu wajib. Hari ini kita ambil yang sunat melampau-lampau, yang wajib tak buat. Ini penyelewengan, tak betul. Amalkan yang wajib dulu, sunat tak apa. Sebab itulah nama dia sunat. Saya pergi ceramah di Kulim. Satu orang ceramah, dia kata, "Ustaz, kita makan di rumah saya dulu ustaz." "Tak apa, boleh. Makan petang ni sunnah Rasulullah. Kita kalau makan 6 petang, 6:30 tu sunnah Nabi. Elok tuan-tuan. Nabi makan waktu itu. Kita makan pukul 2 pagi, eloklah. Itu je kencing manis tu. 11 malam baru makan, 12 malam baru makan, kencing manis, kolesterol semuanya ada. Nabi Muhammad dia makan 6:30 petang." Saya pun pergi rumah dia. Bila pergi rumah dia, dia jamu saya capati. Saya kata, "Saya suka capati Abang Haji." "Makan ustaz, makan. Ini isteri saya juga buat untuk ustaz." 2 keping saya balun tuan-tuan. Saya pun dah alhamdulillah barakallah. Tiba-tiba dia buat mari nasi biryani pula. Saya kata, "Tuan Haji, saya sudah kenyang. Sudah cukup, sudah kenyang." "Ustaz, ini hajian isteri saya juga ustaz. Dia sudah mau masak nasi biryani sama ustaz." "Maka ustaz, ini hajian orang ustaz." Itulah kerja ustaz. Kerjanya memenuhi hajian orang. Tu yang ustaz, semua kerja mana tuan-tuan kumpul.
Hajat ustaz, hajat sikit pun jadilah, sikit-sikit sepinggan juga. Saya makan nasi, tuan-tuan makan nasi sudah tercekik. Sebab air tak ada. Saya tengok, tak ada air tuan Haji. Dah tercekik tuan Haji ni, air tak ada. Buat main air tuan Haji. Ustaz, mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, setengah jam lepas makan baru minum. Saya kata kalau setengah jam minum, matilah saya ni, tercekik. Dia tak faham sunnah tuan-tuan. Kalau dah tercekik, minumlah. Ini tengok jam, sikit lagi ustaz, 2 minit lagi, sabar ya sabar. 2 minit masuk hospital lah tuan-tuan. Dia tak tahu Nabi Muhammad pun kadang-kadang makan bersulam dengan air. Nabi Muhammad makan roti syair, roti yang keras, roti yang kasar. Nak masuk ni tuan-tuan, kena lalu dengan air. Baru roti tu jatuh dalam, masuk dalam perut Rasulullah. Jadi kita kena faham sunnah betul-betul. Tuan-tuan, Nabi Muhammad dibelah dadanya sebanyak 4 kali. 2 kali dibedah ketika masih kecil. Barakahnya nama Nabi Muhammad, Barakah bela Muhammad tuan-tuan. Halimatu Sa'diyah menjadi orang senang dalam kampung. Mula-mula nak pergi ambil Nabi Muhammad sebagai anak angkat, anak susuan. Unta Halimatu Sa'diyah dalam keadaan yang lembik, tak larat, lemak, kurus. Habis unta-unta yang laju potong mereka. Akhirnya mereka terlepas anak-anak orang kaya untuk dijadikan anak angkat susuan. Yang tinggal hanyalah Nabi Muhammad anak yatim. Suami dia tanya pada Halimah, "Mah, nak ambil ke budak ni anak yatim? Apa dia mau nak bayar pada kita?" Kata Halimah tu, "Sa'diyah, ambil ajalah bang, kita datang dari jauh." Maka dia ambillah Nabi Muhammad menjadi anak bela, anak susunya. Bila diribakan, dinaikkan di atas unta, unta Halimatu Sa'diyah berjalan dengan lajunya, memotong habis unta-unta orang lain. Suami dia tanya, "Mak, ini unta kita ke?" "Yelah, unta siapa lagi? Laju, berbenuh kita ni." Barakah tuan-tuan. Halimatu Sa'diyah mempunyai susu, hanya sebelah saja yang mengeluarkan susu, sebelah lagi tak ada susu. Bila Nabi Muhammad diletakkan di sebelah yang tak ada susu, tiba-tiba keluar susunya. Ini barakah Nabi Muhammad. Kalau ada orang kata Nabi Muhammad tu budaknya macam budak biasa, cubalah tuan-tuan letak pada orang yang tak ada susu, agak-agak ada tak susu? Tak ada je. Mandai-mandai kata Nabi Muhammad macam budak biasa. Yang pertama, Nabi Muhammad dibelah dadanya. Tu, masa besar tu, tu. Nampak Allah, hero. Kecil macam tu dibelah. Sebab apa Nabi Muhammad dibelah dadanya pada waktu kecil-kecil macam itu? Sebab Nabi Muhammad dibersihkan daripada sifat kebudak-budakan. Nabi Muhammad tidak ada sifat kebudak-budakan. Tuan-tuan jangan marah anak tuan-tuan. Memang budak-budak. Memang budak-budak. Kejap menangis, kejap meraung. Sebab Jibril tak belah dada dia. Jibril tak belah. Nabi Muhammad, Allah suruh Jibril belah. Basuh hatinya dengan air zam-zam. Kemudian dimasukkan balik, dijahit dada Rasulullah. Rasulullah tidak mempunyai sifat kebudak-budakan. Kita ni tuan-tuan ni, atas pentas tuan-tuan ni, ustaz. Budak-budak dulu macam mana gemak tuan-tuan? Baju tak pakai, pakai seluar katok main bola. Sekarang pakai jubah. Nabi Muhammad tak pernah pakai seluar katok. Faham ke seluar katok? Nabi Muhammad tak pernah buka bajunya tayang pada orang. Nabi Muhammad tak pernah buka bajunya main bola di tengah padang. Tayang badan Rasulullah. Rasulullah tak pernah. Sebab Allah Ta'ala bersihkan dia sebagai manusia paling hebat. Mana ada Rasulullah tuan-tuan pergi curi buah limau? Kita bila lalu rumah jiran kita yang bukan Islam, ada dekat tempat Tok Kong dia limau. Balik sekolah, pak pergi curi limau. Hai, jahat kita. Makan dalam hutan pisang, ngok ngok ngok.
Tukir tu balik tengok-tengok, eh, habis limau dia. Wah, lu banyak kuat makan, ha? Padahal bukan dia makan, orang curi. Mana boleh kita curi orang punya? Walaupun itu untuk tokong dia, itu sembahan dia, biarkan dia. Ini tidak tentang dicuri, budak-budak. Belum masuk lagi yang mencuri buah rambutan. Empat budak-budak curi buah rambutan. Tuan rumah dia tengah tidur. Tiba-tiba tuan rumah dia sedar rambutan dia dicuri. Dia kejar budak-budak tu. Budak-budak tu menyorok dekat dinding. Tak nampak. Sebab bajunya putih. Dinding pun putih. Mana hak curi ni kawan? Rabun tak nampak. Rupa-rupanya gunakanlah sabun daya. Lupakan yang lain. Ini iklan jahat ni. Suruh budak-budak mencuri. Patut diharamkan iklan ni. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nabi Muhammad tak ada macam itu, tuan-tuan. Kita, anak-anak kita, kalau pergi rumah orang, dia lompat atas kusyen jati. Anak umurnya tadi, 2 tahun setengah. Pergi rumah jiran lompat. Mama, ada spring. Mama, lompat pun, lompat. Jenuh mak dia kata, jangan lompat, nanti maklum marah. No, jangan lompat, duduk diam-diam. Masa kita lompat pula. Maklum tu bawa lah air, nak ngidangkan air. Ha, no, maklum dah sampai, nanti maklum marah. Biarlah kak, oi, biasalah budak-budak. Kadang-kadang bapak dia pun lompat. Nampak tak tuan-tuan, lompat-lompatnya. Biasalah tu, ha, nak buat macam mana. Tapi dalam hati, geramnya aku habis lepas aku. Di mulut kata tak apa, dalam hati, ha. Budak-budak Nabi Muhammad tak ada perangai budak-budak tuan-tuan. Nabi Muhammad mana ada gigit jari tengok orang makan aiskrim. Anak kita, anak orang, kalau makan aiskrim satu budak, budak-budak dia tengok. Tak. Tuan-tuan bawa anak tuan-tuan tu pergi tu, skuda perik. Ekon safe pergi tu. Anak kita hak tadi hak berlari tu nak satu permainan. Menjerit dalam supermarket. Nak yang tu. Mak dia kata duit tak bawa. Nak yang tu. Duit tak ada. Dia tak kira dia nak juga. Mak dia sampai heret budak. Budak tu kaki keras heret. Turun tangga tu pun keras kaki pak tu. Budak. Mak dia pun keras kaki. Bila pergi supermarket, abang, bunga ni lah yang saya suka, abang pinggan ni, ha, dia nak pinggan yang bunga besar. Inilah abang. Bunga pinggan kita di rumah kecil-kecil, ya inilah abang. Suami dia kata, jangan, kita bukan nak makan bunga, kita nak makan nasi. Pinggan tak ada bunga, tak. Nak yang ni juga abang. Tuan-tuan, isteri dia pun keras kaki juga. Dia direct suami dia, pop, turun. Mak keras kaki, anak pun keras kaki. Tuan-tuan tengoklah besok. Pinggan itulah atas meja tuan-tuan. Bila habis nasi baru suami perasan. Aku rasa pun dah tengok pinggan ni. Tapi di mana ya? Rupa dia beli juga tuan-tuan. Itulah orang perempat. Bukan orang sini lah, di Afrika. Yang keduanya tuan-tuan. Nabi Muhammad dibelah dada ketika nak masuk remaja. Dibersihkan lagi dada Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad memasuki alam remaja dalam keadaan tidak menjadi remaja yang nakal. Mana ada Nabi naik unta kaki dua di atas? Tak ada tuan-tuan. Nabi Muhammad tidak buat wili, tak buat. Wili tak buat, wikang pun tak. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau Nabi Muhammad buat up? Angkat kuda unta tu. Kuda berjalan pak. Mampus kuda tu tuan-tuan. Nabi Muhammad tak pernah jadi macam itu. Nabi Muhammad elok dengan kuda. Sebab tu tuan-tuan, anak kita nak jadi baik, umur 4 tahun kena bersihkan jiwa dia. Umur 15 tahun kena bersihkan jiwa dia. Inilah dia peranan kita untuk ikut Rasulullah, perangai Rasulullah. Banyak orang datang jumpa saya, bawa air, minta saya jampi, anak degil. Ada yang bawa beras, suami degil. Ada yang bawa beras dan air, isteri degil. Macam-macam, jenuh jampi tu. Ada satu YB jumpa saya, minta nak menikah dulu.
minta tolong jampi isteri dia. Saya kata, YB Datuk nak nikah, nikah lah Datuk. Saya nak gentleman Ustaz. Saya nak isteri saya setuju Ustaz. Ustaz tolonglah buat semayah hajat. Ya Allah, apa aku nak buat? Dia buat mari sekampik berat tuan-tuan. Dia pikul. Itu yang kata orang lelaki-lelaki ni bak kahwin dia semangat benuk tuan-tuan. Pikul berat mereka. Saya baca-baca-baca bagi dia. Tak lama lepas tu dia panggil saya ceramah di tempat dia. Dia datang jumpa saya. Assalamualaikum Ustaz. Perkenalkan, inilah isteri saya. Yang mana Datuk? Dua-dua Ustaz. Allah. Satu muda, satu tua sikit. Dua-dua duduk atas pentas tu. Budak universiti, isteri nombor dua tu. Jadi yang mana yang berhajat nak kahwin dua tu, bawa lah berhaya. InsyaAllah. Kan balik majin-majin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang keduanya yang kita kena operate budak-budak ni, bukan operate dia, kita bersihkan hati ni. Remaja-remaja tu hak tengah duduk kumpang ni, hak tengah duduk empat-empat orang ni nak masuk remaja, waktu inilah kita kena bersihkan mereka, bersihkan mereka, bersihkan hati mereka dengan akhlak Rasulullah, dengan perangai Rasulullah, supaya mereka menjadi anak-anak yang baik. Bila kita buat majlis maulid, kita sayang pada Nabi, kita ikut Nabi. Bila mereka kenal Nabi, mereka sayang pada Nabi, mereka mesti jadi baik. Dan anak-anak yang macam ini kena bagi faham agama kepada mereka. Sebab Nabi dah kata dah, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu biddin. Siapa-siapa yang nak jadi baik, Allah Ta'ala akan berikan dia faham tentang agama. Agama ni yang kena faham tuan-tuan. Bila tak faham agama, rosak masyarakat. Bila tak faham agama, hancur masyarakat. Saya suka tuan-tuan, bila kita buat majlis ilmu. Saya sekolah saya di Al-Barakah ni tuan-tuan, ada 745 orang pelajar. Siapa kata budak-budak ni kalau tak di, kalau dididik tak berubah? Berubah tuan-tuan. Ada sekolah dia tak nak ambil budak-budak nakal. Budak yang kena buang di sekolah lain. Budak yang kena warning di sekolah lain, budak yang ada rekod, mereka tak berani ambil. Tapi sekolah saya, kami ambil. Kalau kita tak ambil, mana budak-budak dia nak pergi? Kita yakin bahawa Islam boleh mengubah orang. Hidayah mesti dapat, Allah Ta'ala mesti tolong kalau kita ikut Islam. Saya ambil dalam 15 orang pelajar-pelajar yang bermasalah, yang hisap rokok, yang hidup gam. Bila mak dia kata, Ustaz, kami dah tak lalu nak bela Ustaz. Udah tak tahu nak buat macam mana Ustaz. Saya kata, tak apalah, saya cuba. Sebab kita yakin, Umar Al-Khattab itu pun boleh berubah. Bila dibacakan Al-Quran, Umar Al-Khattab berubah, takkan dia ni tak berubah umurnya baru 12 tahun. Saya ambil. Berubah tuan-tuan. Tuan-tuan kalau rajin-rajin buat lawatan ke sekolah saya. Buat lawatan. Peraturan-peraturan di sekolah. Tuan-tuan boleh tengok meja tulisnya, tidak ada sebarang contengan di meja tulisnya. Orang Nidi ke, orang Katun ke, Doraemon ke, tak ada. Tuan-tuan masuk dalam tandas-tandas kita, tidak ada langsung calitan contengan di dinding-dinding tandas kita. Kita boleh didik budak-budak. Sekarang kita ambil budak-budak tahfiz 100 orang sekarang. Pukul 9.30 tak payah disuruh semayang doa. Tak payah disuruh. Tak payah disuruh dah. Sebelum mereka keluar daripada tandas, mereka mesti bersihkan tandas yang mereka gunakan. Sebelum mereka keluar, pastikan tandas itu bersih dan orang lain selesa menggunakan selepas mereka. Bila masuk dalam kelas, bila ustaz masuk aja, tidak ada siapa yang berjalan, tidak ada siapa yang bercakap, duduk di meja masing-masing. Kita boleh train budak-budak. Boleh buat tuan-tuan. Tapi itulah cara dia. Bagaimana cara dia? Caranya tadi saya sebutkan pada tuan-tuan, berikan dia faham agama dan kenalkan dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peribadi akhlak. Yang ketiga, Nabi Muhammad dibelah dadanya pada usia 40 tahun kerana Nabi nak dilantik menjadi Rasulullah. Maka kita ni tuan-tuan, kalau 40 tahun tak berubah-ubah lagi, InsyaAllah teruklah kita. Berubahlah tuan. 40 tahun berubah. Dulu tak pernah jadi bilal, sekarang dah 41.
dah pandai-pandai dah bilah.